Cina ke, India ke, Melayu ke, memang tempoyak ini acceptable untuk semua bangsa. To bring people together. The only thing kalau kita boleh buat ialah true food. Nama saya Adin Jerry Ng. Kawan saya panggil saya Jerry Ng. Saya ialah salah seorang pengusaha restoran Patin Place. Koi ini anak Pahang. Berasal dari kampung Temelur. Famous dengan masakan ikan patin tempoyak. Kalau kita tengok bahagian tempoyak ini, terkenang masa zaman kecil saya. Saya nak promote something for the state of Pahang. Dari sanalah ilham itu datang kepada saya. Memang untuk segulungan orang yang bangsa lain, mungkin mereka tidak tahu apa dia patin tempoyak. So we have to introduce and memberitahu dia kebaikan ikan patin ini. Kenapa tempoyak ini yang tinggi dengan probiotik. Kalau orang kampung, bahkan Cina ke, India ke, Melayu ke, memang tempoyak ini acceptable untuk semua bangsa. Makanan ini memang susah untuk mendapatkan satu rasa yang standard untuk semua orang. So we have to adjust every time to get the best for all berbilang kaum. Of course, definitely I do a lot of research. Lepas tu orang kampung kita lah, kita share resipi dengan kawan-kawan, dengan jiran-jiran semua. It have to be 100% daripada Sungai Pahang, Temelur. Sebab pasir di Sungai Pahang ini berlainan sikit. Kualiti dia tinggi sikit. Inilah bakti saya pada kampung saya, Tanah Tumpah Darahku. Semenjak kecil saya dibimbing cara hidup dalam masyarakat majmuk ni. Saya masih ingat mak saya bila ada perayaan besar ke perayaan Cina, I will invite all my Malay friends berbilang bangsa datang. So kita, mak saya akan guna periuk dan kuali yang baru. So respect bangsa yang lain. Banyak kenangan manis yang saya masa dengan bangsa yang lain, Melayu, India, sampai sekarang kita masih kawan. Mandi sungai ini memang wajib. And that is our happiness. You know what I mean? Tapi balik kena rotan lah. Keluarga saya unik sikit. Isteri saya berasal dari Hong Kong. Anak saya dilahir di Canada. Saya mendorong dan introduce masakan tradisional Melayu kepada mereka. Lama-kelamaan, mereka suka. Mixing around with multi races tidak menjadi masalah langsung pada keluarga saya. Kalau dia nampak bapa dia bermesra dengan bangsa lain, I mean, this is automatically dia, mereka akan belajar daripada saya. So, saya happy actually to see that all my kids, they are actually mixing with all the races. Kalau diberi rahmat oleh Tuhan, harapan saya untuk negara Malaysia ini, kalau boleh, kita dapat hidup dengan aman dan damai dan semangat muhibah. To bring people together. The only thing kalau kita boleh buat ialah true food. Sebagai Malaysia ini tak lari daripada semangat Malaysia. Nama saya Adin Jerry Ng. Ini cerita saya. Selamat Hari Merdeka. Salam mesra dari keluarga Patin Place.